Okay, I'm Leeyana. Okay, hari ni kita nak review bag yang ada ready stock sekarang lah dekat kita punya showroom. Okay, first bag kita ada Minerva. Yang ni warna biru, kita ada dua. Kita ada warna hitam dengan warna biru dekat in stock sekarang. So kita ada long strap. Dalam dia kita ada tiga compartment. Yang tengah-tengah dia ada zip compartment. Minerva. Okay, Minerva ni 540. 540. Okay, next kita ada Adria. This is Adria. Adria. Okay, Adria. Pun tiga compartment juga, tengah-tengah ada zip. Okay. Tapi dia ada zip kat belakang juga, and dia ada dua slip compartment lah. Okay, Adria pun ada long strap. Okay. Juga adjustable sama macam ni apa? Adjustable. So boleh letak di sini. Okay. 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 Warna sekarang, yang ni warna grey, kita ada warna taupe and also olive grey. So, 590. Okay, next kita ada kainatut. Dia croc emboss, yang ni warna macam maroon. Dia ada 3 compartment juga. Dia tengah-tengah ada zip. Ini sangat besar. Oh sorry, ini pun ada long strap. So, I rasa boleh muat laptop. And for punya file. So senang boleh buat pergi kerja. So karatu ni ada 4 color. Kita ada warna maroon, kita ada warna hitam, warna dark blue and also warna merah. Okay, kairatut ni harga dia. Okay, kairatut 590 sama dengan harga Adria. Okay, next kita ada Carlota. Carlota ni banyak kompak main, dia visit kat side ni. Dekat side ni, dekat belakang. Dan dalam dia ada 3 compartment juga, tengah-tengah ada zip macam biasa. And dia ada long strap juga. Okay, saya rasa kat ni sesuai actual dia. This one is 520. Yang ni kita ada 3 warna juga, kita ada, yang ni warna taupe, kita ada warna green and also warna wine. Okay, next kita ada pate. Ini pate. Okay. Dia ada zip. Buka dia sebelah belakang. Dia ada magnetic button. Dia 3 compartment juga. Tengah-tengah ada zip compartment. Ada long strap juga. Okay, bag kita semua ada long strap. So, you boleh pakai macam ni. Oh, you boleh pakai long strap. Semua long strap adjustable. Okay. Alright, next. Sorry, Fatih ni harga dia 500. Ada 3 color juga, warna hitam. Kita ada warna dark taupe and also warna wine. Okay, next. Kita ada Vivia. Vivia ni warna green. Okay, Vivia ni harga dia 580. Vivia dalam satu compartment sahaja, tapi dia ada removable pouch dalam lah.
Jadi warna, kita ada warna hijau, this is green, and also warna dark blue. Okay, next.